Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama lagi anda dengan saya Azrael Ghazali alias dalam vlog. Dan vlog dan saya sekarang ni dah dia menjadikan RS8 ni sebagai daily drive berbanding kereta BMW saya sebelah ni. Walaupun BMW ni lebih jimat, tapi saya nak bawa juga RS8. Okey, mari kita ikut vlog saya hari ni. Okey, jadi saya set up dulu kamera. Okay. Jadi beberapa topik yang saya nak cerita hari ni. Sebelum tu kita panaskan enjin dahulu. Jadi kalau saya nak cakap, ada orang call ke, saya dah siap-siap dengan headphone dekat sebelah ni. Ini dia proses beli kat ni ya. So, kita panaskan enjin dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Start dulu enjin. Enjin ni tak panas lagi. Bateri saya weak lah. Jadi dalam step nak tukar bateri, mungkin Varta. So ada benda baru saya nak share hari ni. Jadi saya punya steering ni. Sebab asalnya steering saya ni duduk kat sini tau, jauh tau. Dan saya ni tinggi 1.8 meter. Jadi susah kalau steering tu jauh. Saya tak suka, saya suka steering dekat macam ni. Jadi apa yang saya buat, so saya extendkan steering hampir macam ni lah jarak dia. Dan ada satu alat ni lah menambahkan lagi extender dia. Jadi boleh buka macam ni, macam ni. Dan quick release saya guna NRG. Dan yang ni saya tak sure jenis nama dia, ULC Worksbell. Beli kat, beli dekat, dah lama saya beli dah. Lock saya beli dekat Manly. Jadi dia dekat dengan saya. Jadi macam bawa kita betul lah, macam bawa kita lumba macam mana 9 liter. Macam apa yang saya nak. Jadi ruang kaki pun banyak. Jadi mudah saya nak fill in tu. Tangan betul. Jadi kalau saya belum kat kita, saya pakai sarung tangan lah. Tapi bawa kereta biasa je ni, trafik pegang je ni. Jadi saya ada balut dengan pembalut daripada apa ni, raket tenis dekat Mabelli. Okay. So enjin dah panas, belum naik lagi. Tapi sementara ni bawa lah perlahan-lahan, jangan terus rev. Pada Kota Warisan Sepang, saya nak ke Jalan Ampang. Jam sekarang pukul 9.30 pagi. Harap-harap dah tak berapa jam sangat. Dia penting sebenarnya untuk memanaskan engine oil RX-8 ni sebelum anda lenjan. Dia tunggu minyak tu panas, berada dalam viscosity yang betul. Apa tu, saya gunakan, sekarang saya gunakan apa ni, minyak murah ya. Dengan kekerapan menukar, saya akan set 3000 kilometer. Jadi model yang saya guna ni adalah Manol daripada Jerman. Jadi sebelum ni saya dulu memang suka minyak, guna minyak Jerman daripada Castrol GTX. Tapi kat sini Castrol susah dapat, jadi saya guna Manol. Manol pun bukan manol yang high apa tu, yang harga mahal tu. Saya guna cat ayam saja sebab saya dah tahu kereta ni untuk daily drive. Jadi saya guna yang 20W50 sebab nak mengurangkan suhu. Saya akan cerita, kalau anda berduit dan mampu menukar 5 liter saya suggest Penrite 5W30 lah. Sebab saya ada tulis lagi daripada memang untuk rotary, including rotary, memang minyak khas untuk engine rotary.
Jadi van ride ni harganya ikut bengkel. Macam bengkel sendiri nak jual satu botol RM65. RM65 untuk 5 liter eh. Sekali tukar minyak 5 liter. 65 darat 2 botol lah 130, 260. Untuk 4 liter 260. RM325. Ini saja. Dan mileage cuma 5,000 kilometer. Sebab dia mineral base eh. Jadi kalau anda mampu untuk spend RM325 campur filter 400 kot. Filter saya tak pernah tukar lagi sebenarnya. Jadi 5,000 km kos anda ialah RM400. Tapi okey lah kan. Sekali fuel tank kita ni RM150. Sekejap je habis kan. Roll atas saya buat RM150. Dua kali full tank dah RM300. Jadi ini macam okey lah menggunakan pen ride. 5W juga saya ni pen ride vintage. Jadi saya dah guna pen ride sebelum ni. Memang saya suka ringan. Saya guna manual ni pun sebab apa-apa ni saya nak tahu je, nak tahu apa efek. Saya akan guna manual untuk 2 cycle 3,000 kilometer. Saya nak tengok dia punya hitam tu macam mana, sebab saya tahu pengalaman saya menggunakan Castrol Magnetek pertama GTX. Memang satu hati dengan minyak tu. Murah. Yang penting murah. 4 liter baru RM70 lebih je. Kalau pandai cari RM70 lebih lah. Kalau kat bengkel, manual, safari tu pun RM140. So itu harga listed dia lah kan. Kalau pandai cari murah lah. Jadi itulah dia. Manual tu ada satu sejenis HDEO eh. Ataupun dipanggil Heavy Duty Engine Oil. Yang digunakan dekat truck ataupun 4x4. Jadi RSA ni dia suka mineral. Dia suka minyak-enjin yang berasaskan mineral, panggil dinosaur oil. Macam Mazda sendiri melarang tak melarang lah. Dia mensuggest saja gunalah mineral. Dia tak larang guna sintetik. Tapi ada je supplier sintetik beri jaminan boleh guna sintetik oil dalam kereta rotary ya, seperti Redline. Redline mengeluarkan kenyataan rasmi. Dan Idemitsu eh. Harga Idemitsu memang gila lah kan. Apa tu? Kereta lumba mereka yang Mazda 787P tu menggunakan Idemitsu engine oil sintetik dan juga premix duty sintetik both. Memang lah kalau boleh nak je pakai Idemitsu kan. Tapi satu botol Idemitsu macam ni dekat RM100. Jadi 5 liter RM500. Jadi setiap 100 kilometer apa tu, 1000 apa tu, 5000 km mana kena keluarkan RM500 untuk tukar minyak. Itu kalau guna Idemitsu lah. Jadi kos per 1000 kilometer dalam RM100 macam tu. Jadi guna rotary ni memang kena jaga minyak. Jadi ikut poket larat mana. Macam saya masa ni saya larat dekat mineral. Guna manual saja. As long dia original eh. Jadi setiap 3000 km saya akan tukar. Jadi 20W50 ni dia berat sikit. Ya, mungkin stres kat OMP eh. Sebab tu saya premix duty eh. Saya guna sikul ini. Saya guna step full tank RS Ronaldo 7. Saya letak agak 200ml eh, duty. Jadi anda ikut advice mekanik anda, tak letak duty guna Ronaldo 7 pun boleh. Tapi saya mengambil risiko sebab saya follow eh RS Mid Cup di Australia tu. Semua memang pakai tuti eh, untuk daily ataupun untuk track day. Kalau track day letaklah lebih sikit, 300ml, 400ml. Dan kereta ni sehari sekali kena redline. Saya belum redline lagi ni. Saya tunggu operating temperature sampai ke tahap yang okey. Sebab tu saya install
oil temp. Kita cak ayam dia asal apa hari baca apa lah, okey dah. Cak ayam pun habis juga. Boleh tahan juga harga ke ni sebab installation cost dia. Jadi ni saya apa extra energy ni. Saya guna barang energy untuk meter. Apa lagi yang saya nak cerita tadi? Engine oil lah saya dah cerita tadi kan. So band ride, ulang balik eh, saya bukan promote band ride, saya suka band ride. Cuma pocket tak suka advantage daripada Australia. Australia dengan Malaysia pula suhu dia lebih kurang panas. Jadi mereka dah buat minyak khas untuk rotary dengan suhu yang sesuai panasan kita ni kan. Kita dengan Australia tak jauh beza ya. Dan kalau minyak rotary di Jepun, dia cater sekali untuk suhu sejuk dia tu. Macam dia main suhu kan, dia kira sekali untuk apa ni, winter dia orang. Jadi satu lagi tips yang saya nak ajar kalau memilih minyak lima, kita saya suka guna matematik 30 tolak 5 berapa? 15 kan. Okey, kita panggil perbezaan hot and cold 15 point lah kan. 20 tolak 20 30. Ada satu minyak racing saya nak jumpa 10 60. 60 tolak 10 50. Jadi rule of thumb untuk minyak mineral, lagi kecil nisbah tu ataupun perbezaan tu lagi bagus minyak tu. Kalau terlalu banyak besar sangat spread macam 10 W40, sebab tu minyak 15 W40 lagi bagus daripada minyak 10 40. Ini saya baca dekat bobisdeoilguide.com. Kod ni daripada chemist lah ataupun pakar kimia. Jadi minyak tu lagi kecil perbezaannya lagi bagus. Dan untuk minyak mineral, start dengan nombor rendah lagi bagus. Macam start dengan 5, tapi tak mampu lah, mahal. Macam original apa ni, original Mazda recommendation mineral 520. Mana nak cari kat Malaysia 520? Sebab lagi rendah, dia punya base mineral base oil lagi bagus. Itu bukan saya cakap, itu saya berdasarkan pembacaan saya di forum Bob is the Oil Guy. Saya suka lepas sana. Jadi kat sana geng-geng RX7 dia orang rasa je. Ada dua fahaman. RX7 ni guna turbo dia tak macam kita guna N8. Ada yang guna sintetik sahaja, dan ada yang guna 20W50 mineral sahaja. Jadi saya follow yang nombor 2 lah, fahaman nombor 2. Asalkan, sebab tak kisahlah RX7 apa-apa rotary pun 3000km kena tukar minyak hitam. Sebab operating tank ni tinggi. Macam saya guna manual sekarang ni 98 darjah Celsius saya sekarang ni. Jam pukul dan 10, agak panas juga kat luar. Engine apa tu, oil cooler saya masih lagi original. Jadi kalau ada bajet saya nak contact dia, hanya lim tu Sunway sana tu, untuk pakai apa ni, PWR, produk daripada Australia. PWR ni mengeluarkan oil cooler, mengeluarkan banyaklah barang-barang rotary, radiator. Jadi kalau anda ingin menukar radiator ke nak upgrade oil cooler, search dahulu PWR dekat Facebook. Cari local dealer dulu. PWR ni memang terbukti Saya malangnya saya belum ada lagi peluang untuk mencuba. Tapi sebab saya tengok mereka berlumba di Australia, dia gunakan produk PWR untuk merendahkan suhu engine rotary. Cukup. Berarti saya kena undur, buat malu dekat touching code.
ada juga yang tanya mana saya dapat steering ni. Steering ni, ni asalnya tu steering ni untuk simulator lumba saya sebenarnya. Saya beli di simexperience.com eh. Sebab saya beli sistem wheelbase dia. Kata dia orang bundle sekali dengan steering ni. Momo Monster T original lah tu. Sebabkan saya dah beli direct drive dengan mereka. Jadi dia bundle ni murah lah. Kalau beli direct eBay $250 belum masuk tax, belum masuk shipping. Jadi saya dapat bawah daripada 200. Sama, tapi sangat sensitif lah dia punya ni. Memang ringan. Tak tahu eh, Momo boost direct di sini dan tak ada ruang untuk tekan hot. Jadi memang steering untuk perlombaan lah. Biasanya dia steering ni guna dekat Porsche RSR atau Porsche 911 Cup. Memang untuk perlombaan tak boleh lah nak pakai dekat road course, dekat street use macam ni eh. Hon tak ada, macam nak tekan hon? Sangat ringan. Dia apa tu, dia hanya akan bengkok saja kalau kemalangan dia tak pecah macam steering cak ayam. Jadi button-button ni sebenarnya tak ada fungsi ni. Saya boleh upah programmer untuk masukkan dalam OBD ni. Tekan ni wiper ke, tekan ni dekat elektrik water pump, electric secondary water apa tu, fuel pump ke. Jadi semua ni boleh map, boleh map, tapi tak ada yang boleh program lagi. Belum jumpa lagi yang boleh program. Hantar signal ke OBD eh. Dan pakai steering ni tak boleh lah duduk dekat jauh-jauh macam tu. Sebab tu saya mencari extender untuk mendekatkan dengan badan. Seating RSR original dah okey lah. Dah rendah dah pada saya. Okey lah, saya boleh enjoy seating dia. Kereta dah rendah, seating lagi rendah. Cuma saya belum cuba lagi kalau pakai helmet, kepala dia cecak tak dekat bumbung. Bumbung orang saya memang rendah kan. Jadi kita pakai steering lumba, pertama anda kena cari extender, wheel extender, spacers lah kan, supaya rapat dengan dada, supaya jarak ni macam ni dekat sini eh. So bila memandu ni, kedudukan tangan ni macam huruf L. Mudah nak buat nak pandu. Dan pastikan kaki ni ada ruang yang cukup untuk feel itu. Kaki tak boleh sempit. Bagi kaki ni kena apa ni? Kena mudah untuk membuatkan aksi feel itu. Sebab kereta ni masih guna manual. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih menonton. Support.